Assalamualaikum. So sekarang kita dah buat video. So kita nak upload video dalam YouTube channel kita. So macam biasa ni kena buka account kita. Okay. So account saya dah ada account kat YouTube. So tekan je YouTube. So kat sini ada gambar kamera kat sini. Create a video and more. So tekan je kat sini. So saya nak upload video yang saya dah buat. Okay. So select je file. Senang je. So now ni kita pergi je yang kat mana kita dah ada. So let's say saya buat ni ada video tutorial quiz setup. So saya tekan yang tu open. And then now dia akan dah ada keluar kat sini. Then yang ni saya nak, kalau saya nak copy, kalau nak hantar terus, so saya tekan je copy kat sini. Okay. Alright, so kalau tak nak copy tak apa, don't worry, just tekan next. And then yang ni wajib isi So kita buat video ni bukan untuk kids, so tekan no. So tekan je next, senang je dia next. So yang ni dia kata tak apa, tak masalah, tekan je next. So now ni you have to make it public ataupun unlisted. So unlisted ni semua orang boleh tengok lah, everyone can see your video. Ataupun unlisted, anyone with the video link can see your video. So either one lah. Okay. Right, so let's say saya tekan je public. And then saya publish. So dia ambil masa sikit untuk, dia akan bagi percentage proses kat sini. Once dia dah proses, dia akan jadi 100% lah. Okay, so lepas tu kita boleh close je. So, saya boleh tunjukkan contoh kalau yang dah proses tu dia siap ada dalam list video kita lah. Okay. So dari situ tadi saya dah tekan link video. So apa yang saya boleh buat, saya akan pergi ke, okay, katalah kita dah siap. So saya pergi ke, saya nak masukkan dalam saya punya nota tadi ni. Right. So macam biasa, tadi saya dah dalam mode editing So macam biasa katalah saya nak masuk video tu. So saya pergi je dekat sini contohnya, add activity and resource. And then bukan pelajar tak kena buat apa-apa, so it must be a resource. So kita tekan page, kita tekan add. And then dekat add ni kita boleh letak video tutorial setup quiz contohnya lah, ni tajuk dia. Kalau saya nak letak description, boleh tambah kat sini. So macam biasa kalau kat sini kita boleh sebelah mikrofon ni ada, dia klik kat sini ada gambar video sini. Kalau kita tekan insert or edit audio video, so kalau saya tekan kat situ resource URL tadi, saya paste je. So paste, insert media. Alright, so tak ada masalah. Then save and return to course. Sekarang video tu dah ada dah. Okay, so that's it lah. Alright, so saya nak check balik. Kita punya video processing dah siap. So dia akan finish processing. So tekan je close. So now ni video kita yang tadi tu dah ada lah ni, video tutorial quiz setup sudah ada dah. Okay, pergi balik dekat my channel. Right, so saya dah tengok video saya dah ada. So kita boleh pilih je lah. Kita boleh buka, pilih, tengok. And kita boleh, kalau tak copy tadi macam saya dah buat, saya stop sekejap. Kalau kita copy terus kita tekan share. Alright, so kita boleh copy this link sama je lah macam tadi. And then paste dekat dalam you can follow bahagian resource macam yang saya dah tunjukkan tadi lah. Okay, terima kasih.